Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tunjuk sikit lah cara kita nak create meeting. Okay. Firstly, kita buka kita punya Teams ni. Login nama sendiri. And then, pergi ke kalender. Klik kalender. Lepas tu, klik kalender ni, create new meeting. Okey. Perkara pertama kita kena tahu kat sini, kita kena tahu tajuk meeting kita. Meeting bla bla bla. And then kita invite siapa yang kita invite itulah. Bisa kita invite orang office kita dulu. Okey. Kita boleh letak juga email orang luar. Okay, lepas tu channel ni kita tak perlu letak pun tak apa. Tarikh, dia tarikh. Waktu. Tiga. Sehingga sebelah setengah. And then location, kita online. Ini kita boleh letak kita punya detail meeting. Tentative meeting ataupun sebagainya lah. Dan lepas settle semua benda ni, kita tekan send. Okay. Tu kita sudah buat satu meeting. Dan cara kita nak invite orang dalam meeting kita tu, kita pergi ke tarikh yang kita create tadi meeting. Tiga. Okay, kita nampak kat sini. Meeting bla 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 ni. Kita double click meeting tu. Okay, kita akan nampak balik yang meeting kita edit tadi kan. Kita boleh tambah lah kalau kita nak tambah orang. Okay. Sekarang ni kita nak cuba invite orang kan. Okay, kita pergi dekat scroll bawah sikit. Kita nampak ada join on your computer or mobile app, right here to click, right click here to join the meeting, right click, copy link tu, okay, kita boleh pergi ke WhatsApp ataupun email, okay, jap. Kita paste saja link kita tadi. Okay, yang ni. So, kita boleh hantarlah ke orang tu. Kan? So, orang tu boleh klik link ni. Skip. Okay. Okay, so kita send lah. Then, bila dah siap macam tu, kita tunggu pada hari berkenaan lah. And then untuk start meeting tu, kita double click meeting kita tadi juga di sini. Kalau perasan dekat atas ni ada perkataan join. So, kita klik join ni. Kita sebagai organizer, kita kena join mula-mula. Kita kena start meeting tu mula daripada orang lain. So, klik join. Dia keluar pop-up yang ini. Kita tick untuk computer audio. And then, enable kamera lah kalau nak enable kamera. Sini juga ada untuk background ni kita boleh ubah. Okay. Then tekan je join now. So meeting ni dah start. Okay, kat sini kita boleh tengok participant kita. Untuk show participant siapa yang dah join. Kita boleh record. Untuk record, kita tekan kat more action ni. Bawah sikit ada start recording. Ini untuk kita record lah. Kalau perasan kat sini ada di tengah start record. Untuk stop recording tu, kita klik kat sini juga. And stop recording. Okay. Untuk share screen, kalau perasan ada sebelah sini ada share content. Klik ni.
And then kita pilih screen 1. Okay, sekarang dia dah share untuk screen ni lah. Segala-galanya. Okay. Untuk stop share screen, kita klik dekat bawah ni ada perkataan stop sharing. Okay. Itu saja. Sama cuba.